Shall we begin? Let's begin now. Dalam. Atas. Pergilah, jangan kacau ayam kami. Carilah makan tempat lain. Pergilah, pergi, pergi. Aku tak nak bunuh kau. Ui, dia dah makan lah. Apa? Oh, besar dah perut ni. Suluh sini. Oh, tak, selamat. Suluh dah ni. Dia tengah berehat ke apa? Belakang lah. Ada. Eh, tapi dia nak agak, lari dia. Gerak sikit-sikit dia. Ada tu. The snake is still there. The APM officer try to catch the snake. Buat ke tangga ni? Suluh bang. The snake run away.